ma jaa fi la'til asabi' akl itu bab yang datang pada menyatakan hadis yang membicarakan jilat jari kemudian daripada makan ha dia benda simple-simple aja ha, dia kata lepas makan mau jilat jari ketahuilah saudaraku apabila satu orang makan dengan belau seperti mana gulai, sayong-sayong dan sebagainya, tentulah apabila nak berhenti daripada makan itu, dia nak kena basuh tangan kerana ada nasi, ada kuah gulai melekat di tangannya. Maka pada hukum syarak kita, dia suruh kita jilat apa yang melekat di tangan di tangan kita itu. Entahkan makanan yang melekat di tangan itu ada barakahnya. Ha tadi kita baca mukadimah tajuk barakah di antara benda yang Allah tinggai barakah ni dekat mana dekat sisa makanan kita kita makan nasi dalam berapa biji nasi yang dos baki yang menjadi sisa di pinggan kita makan tu kita tak tahu tu biji yang mana tu yang ada keberkatan kita tak tahu kan tuan-tuan biasa tengok orang makan kadang-kadang masya-Allah kan dia makan sekali dia basuh tangan nasi jatuh bro dalam pinggan kalau bilanglah butir nasi yang jatuh yang dia nak pi buang tu kalau lah dalam 50 butir nasi itu ada sebutir yang Allah janjikan keberkatan dia buang keberkatan itu hang kaya macam mana pun ikutlah sunnah nabi Kata -kata, saya, duduk makan lagu ni. Saya lu nasi tabung saya. Kadang-kadang setengah pinggan buang lagu tu. Tak apa saya duk kaya macam tu juga. Boleh cakap lagu tu. Tentu, -tentu nak jadi geng G26. Ha? Apa duk cakap macam tu? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ya, tu dia nak ulah. Saya tak, saya tak ulah banyak. Nah, Abang kata apa? Ikut agama. Itulah yang paling baik. Jangan ingat hang mengaji tinggi, jangan ingat hang pencen pangkat tinggi, hang jangan ingat hang pencen pun lima belas 15 20,000 ribu sebulan, hang jangan ingat itu semua boleh menyebabkan hang bebas daripada perintah Allah dan Rasul. Jangan. Pasal apa? Pasal kesudahan kita last sekali. Kita wa iman masuk syurga Allah wa iman neraka. Dua tempat ya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Berbagai dalil yang menunjukkan atas suruh jilat jari lepas makan itu adalah hadis at Tirmizi. Kata dia an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Idza akala ahadukum falyal'aq asabi'ah fa la yadri fi ayyatihim al-barakah." Diriwayatkan daripada satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur dengan nama Abi Hurairah radhiyallahu an. Kata dia sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila sudah makan seseorang daripada kamu, maka jilatlah jarinya. Jangan jangan rasa lekeh bila kita nak buat sunnah Nabi. Jangan. Tak mau ada dalam diri kita. Walau sikit tak mau ada dalam hati kita ni lecehkan sunnah Nabi. Tak mau. Hang boleh buat Hang mampu buat Atau hang tak mau buat Atau hang tak mampu buat Itu bab lain Tapi jangan memperlekehkan benda Yang disunahkan oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jangan Tak kira nanti cerita panjang lagi tuan, tuan Nanti cerita lagi Jilat jari ini sunnah Nabi Tapi dia ada masa dia dia ada masa dia. Masa dia apa dia? Bila selesai makan. Saya, kita makan satu talam misalnya empat orang kita selesai tiga lagi pun semua dah selesai dah licin dah elok dah jilat jari basuh jangan tengah ada makan baru dua tiga kali suap kecap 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 jilat jangan itu pemotong nama dia sunnah tapi nak kena Praktikkan kena pada tempat dia okey hadis Nabi kata laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak ainda kulli salah kalau aku tak tak bermaksud untuk nak beratkan untuk nak menyusahkan umat aku Nabi kata aku akan perintahkan tiap-tiap kali nak semayang suruh gosok gigi itu sunnah Nabi tapi mengamalkan sunnah itu bagi kena dia pergi faham hadis tu Ainda kulli salah Ketika nak semayang Maksudnya ni masa nak takbir tu Masa tu baru sugi Dia pergi faham lagu tu Tak apa lagi lah Dia pergi dia lah Ambil sorok-sorok sikit Gonyol-gonyol sikit Jadi okay. Dekat nak takbir ni Ambil gonyol-gonyol cantik dah Lempak atas jadah pula Ya Allah Nak buat sunnah tu elok dah Tapi dia bagi punah Lentak pula Golek main kat kawan sebelah pula Tempat kawan ni nak sujud pula Kayu tu bagus main lentak Kadang-kadang tuan-tuan Benda ni jari, jadi tak ada Jadi kadang-kadang sama dengan kisah jilat jari ini dia kata apabila sudah makan apabila sudah makan seseorang daripada kamu maka jilatlah jarinya kerana bahawasanya tiada diketahui pada barang mana ada barakahnya kita tak tahu tu dalam butir barang mana tu yang Allah janjikan keberkatan maka berkat itu menjadikan dirinya afiah dia kata bila kita dapat berkat itu sehat kita dia antara tanda keberkatan Allah bagi sihat Alhamdulillah hmm. Ataupun dia kata Menguatkan atas taat dan sebagainya ha? Tanda berkat Allah bagi kat kita ni apa Kita kuat beribadah kepada Allah Kuat beribadah Baik Jaga-jaga dia kata Bukan saya kata Kitab kata Kan Jim alif ga Boh nombor dua Maksudnya apa? jaga-jaga jaga-jaga ni maksudnya apa? jangan lena jaga-jaga <silence> ya, jangan jilat tangan itu di waktu tengah makan ha, ni hak kata kata dia main lah ba, saya ulang lagi sekali dia kata jaga-jaga jangan jilat tangan itu ketika tengah makan maka yang demikian itu ditegah oleh syarah akulah Ha. Kerana membencikan orang yang makan sama dengan kita. Ha. kawan yang makan sama dengan kita. Kita baru suap dua mulut jelah. Tarik pula tepuk bunyi. Ai. Kawan hadap makan sebelah ni dah tengok dah dia ni. Dia sebut dia tu dia ni kata. Tetap bagi tu jadi tak eloklah. Ha. Cak lagi suap orang tiga mulut lagi tarik lagi sekali jari tepuk bunyi saya tarik bunyi bunyi bunyi, bunyi, bunyi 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 macam buka terdorong lemin eh hei dia kata apa maka janganlah buat yang demikian itu yang ni tengah duk makan pergi duk, duk jilat jari ni maka yang demikian itu ditegah oleh syarak pula kerana membencikan orang yang makan sama-sama dengan kita dan jadi mencampurkan ayak liak hang dengan apa-apa makanan yang ada di kawal ni memang hebat ni macam ni lah dia kata aku tarik tu dengan ayah liuk dah Allah dah lah dia kaki okok daun Dia tidur buat cepat-cepat lah tu kita pakai bangkit basuh tangan pria dia ni kata Mak terus lain kali aku tak makan dah dengan dia ni Itu pengotong Dia niat nak mengamalkan sunnah Tapi dia buat cara tak kena Nampak? So dia bagi tahu di sini Dia kata dan itu menyebabkan bercampur ayah liok kamu Dengan apa makanan yang ada di depan kamu cepat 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 tu dia pergi cekak asam pula ambil buah mana talam tu bagi kepada seorang <tuh> <tuh> baik dia kata kata Tirmizi dan pada bab ini ada riwayat daripada Jabir dan daripada Ka'ab bin Malik dan daripada Anas dan bermula hadis ini hadis yang gharib dia kata masalah menjilat jari kemudian daripada makan kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Muslim setengah daripada segala sunnah Makan itu ialah menjilat jari selepas makan. Dia ulang lagi sekali. Bila masa nak jilat jari sebelum basuh ni bila? Selepas makan. Kerana memelihara atas barakah makanan itu. Dan juga kerana nak membersihkan baginya daripada makanan itu Dan kata Az-Zubaydi di dalam syarah Ihya Dan ini satu adab yang sangat baik Dia kata Hmm, ini satu benda baik dan satu sunnah yang elok untuk diamalkan kerana memberitahu tidak buruk pada makan buruk pada makan ni macam mana tuan-tuan makan dua mulut pergi buang nasi itu buruk kita tak mensyukuri nikmat Allah bagi kat kita tadi saya sebelum mai tadi ada sahabat teks masuk dalam grup whatsapp grup dan geng kolej islam saya dulu buah dalam tu Lepas kata Anak salah seorang Daripada kawan kami lah Dulu haduh du mengaji Di kolej Islam ni Budak Terengganu ha? Dia meninggal 2014 2014 Ni sahabat kami ni meninggal uh, Isteri ada lagi Anak 6 orang kot Habisang sekali Umur 23 Second Dia ada di USM Perempuan Third Dia buat Form 6 perempuan yang keempat, kelima sekolah rendah ke apa ke okay. minggu lepas, mak pula mati Nanti, tengok Tuhan dia nak bagi satu-satu ujian kat kita kadang-kadang, ya Allah tu yang duk minta tu, ya Allah janganlah uji kami ni dengan yang kita tak tertanggung hmm. pak ada, mak ada, anak-anak ok pak mati 2014 dan lagi setahun mak tak ada Mak baru meninggal Anak tiba-tiba jadi tak ada siapa hmm? So dalam masa setahun ni Abang yang umur 23 pun berhenti mengaji Untuk mengaji universiti Mana ke berhenti gitu ya Dia rumah kelam kabut Makan tak ada Adik-adik tak ada orang jaga apa semua Dia sacrifice Dia korban diri dia Balik main jaga adik-adik Dengan kelulusan tak ada dia, dia, berapa duit dia dah boleh, nak boleh dapat sebulan hari ni tuan-tuan anak-anak tuan-tuan pergi mengaji universiti sampai ada master's degree tak ada kerja yang buat pasal tengok bidang apa dia ambil kalau bidang yang dia boleh pergi generate income tak apa dia pergi ambil bidang yang tak boleh nak generate income ni yang semata-mata mengharapkan makan gaji ni aduh duduk bawa master degree ni bawa macam orang bawa tepung minta sedekah tak ada kerja. Tak ada ada kerja dah baru ni daripada keluar satu ni Dia hantar mai syarikat oil and gas nak buang uang ni dalam masa yang terdekat ni daripada divide dua satu oil and gas international satu oil and gas yang local company semua nak buang orang. Sebab ekonomi. Dengan harga minyak dunia merudum jatuh dengan factory-factory kelang-kelang hak ada ni dok minimise depa production kalau dulu orang kerja private sector ni boleh jalan buka dada, buka kancing baju pasal apa dia dengan first degree engineering dia boleh earn, dia boleh dapat sampai belah-belah ribu sebulan. Hari ini dia pergi kerja di private sector, orang bagi gaji gaji seribu setengah. Baik pula kerja kerajaan. Masalahnya nak kerja kerajaan tak ada kosong. Dia duduk keluar kata ni ada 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 pun minta tak nak dapat. Tuan-tuan ada anak tu tuan, -tuan tahu lah penyakit ni. Ni hadut kerja dah no hadut kerja MBS Malaysian Airlines System Tentu sekali buang ribu orang buang Tuan-tuan Bini tak kerja Dia seorang kerja Tiba-tiba dia dibuang kerja Dengan diberi pampasan sekian banyak duit dan tak ada income bulanan dah Itulah seketu yang dapat Banyak tu lah nak makan tak tahu berapa lama Dengan bini tak kerja Dengan dia pun umur dah 45 Nak pergi minta kerja tang mana Dengan keadaan dia jadi macam tu Dengan dia anak-anak semua duk mengaji sekolah lagi Dengan dia ni duk fikir ni rumah tak habis bayar lagi Dengan duk fikir kereta tak habis bayar lagi Dengan duk fikir duit ni anak nak mesti, mesti keluar sekali Rupa ribu keluar rumah bukit yang dia dapat masa kena buang kerja itu toto jadi pungsu kecil toto ranak tak ada apa apa nak jadi ni kalau seorang tak apa kalau sepuluh orang tak apa kalau seratus orang tak apa tapi kalau dah sampai beribu orang pergi jadi macam ni apa akan jadi tuan-tuan gerai goreng pisang ni sampai pisang pun tak ada lah Dulu duk jual goreng pisang belah tempat saya di seorang perai ni pi ambil pisang ni di baling di sik pi ambil pisang. Pi baru ni singgah kata ustaz. Allah dia kata pisang tak ada ustaz eh kata selama ni hang duk pi ambil di mana? Saya duk pi Di baling ustaz ada orang ni tak ada ustaz. Semua pakat timpa bi Tak ada dah pisang pun. Tu hak duk jual goreng pisang dah 12 tahun dah. Ni hak baru kena bounty dengan MAS nak pi jual goreng pisang ni lagi. Dia buat nasi lemak jual tepi jalan ni Eh Keluang keluar tu apa kita ni Cerita pasal makan tu membazir tadi ni Nak abang kata Membazir ni jangan tuan-tuan Pasal kita tak tahu langit bukan selalu cerah Nak abang lagi tu Dalam pada duk kerja, duk pendapatan, duk dapat elok-elok Tak tahu kena berhenti kerja Sekali gini dengan tu tuan-tuan Dia nanti mai apa? Dia nanti mai jenayah meningkat Pasal apa? Pasal dia otak dia fikir ni dah tak boleh fikir dah. Dah tak boleh fikir dah. Duit nak dia dapat masa kena buang kerja hari tu, dia pi boh dalam buat menyaga, lingkup duit tu. Duit tu yang kalau dia tak buat menyaga, dia boleh makan pelan-pelan, boleh tahan 3 tahun. Dia pi kerja masuk dalam satu menyaga apa ke? Sebulan habis duit tu. Menyaga lingkup duit habis. Anak nak pergi sekolah, anak nak nak duit. Rumah nak kena bayar, kereta nak kena bayar. Otak dia tak boleh fikir, lele dia nampak kereta, orang main mengaji di masjid. Dia pergi rimbuk macam ni kereta. satu beg kain telekong dalam kereta apa, apa saya. saya tak tahu kalau ustaz jadi ke tak. Belah kami jadilah. Nak pergi semayah masjid pun Turun-turun ke masjid, terpelurung. Cermin pecah. Eh, pasal apa? Tak ada apa? Bini kata Allah, tadi saya tinggal beg kain telekong kerana kecuaian bini pergi tinggal satu beg kosong. Dia telkong tu ambil pakai dah masuk masjid tinggal beg kosong. Hamba Allah yang desperate ni, yang tak ada duit nak nak makan minum, nak bagi anak sekolah, tak ada duit ni, dia desperate ni, dia pergi tengok dia nampak lupa beg dalam kereta. Dia dia rimbok cermin pecah. Dia nak ambil beg tu. What have beg tu beg kain telkong kosong. Akibat daripada apa? Daripada keadaan ekonomi yang jadi macam ni itu dalam keadaan kita yang masih tak jadi macam tu tu hargailah rezeki yang Allah bagi nak abang yang tu keluar tajuk ke kan? tak tak keluar tak keluar tajuk nak abang yang tu nak abang kata apa hargailah nikmat yang Allah bagi dekat kita sebiji beras pun sangat berharga kepada sahabat saya yang meninggal yang isteri dia baru meninggal ni kawan yang teks mai dalam grup tadi ni dia kata apa dia kata anak-anak Allah yarham ni yang baru meninggal ni anak-anak ni siang memang ayak sejuk saja malam baru makan nasi dengan toyo dia mai tahap tu dah sampai tahap tak ada duit dah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian tak apalah bapa dia dulu ada dalam grup yang orang dalam grup ni masih lagi Allah bagi rezeki, boleh pakat-pakat tolong, boleh lagi. Cuma tak tahu bila bagi tahu baru tahu. Barulah pakat-pakat duk usaha nak tolong dia macam mana. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, rupa-rupanya hadis-hadis Nabi yang duk mai dekat kita ni dia dia jauh ke depan. Dia nak kat kita kata apa? Bukan sahaja dia suruh ikut sunnah Nabi. Tapi dia nak abang kata setiap benda yang Nabi sunnahkan itu. Pasti ada banyak kebaikan padanya. Baik. So dia kata apa? Dan kata Az-Zubaydi dalam syarah Ihya. Ini adalah satu adab yang baik. Bila habis makan, jilat-jilat jari. Jangan ada sebiji nasi pun tinggal sisa di dalam pinggan. Itu adab yang sangat baik. Dan dia satu sunnah yang sangat elok. Kerana memberitahu tidak buruk pada makan ha, Kita tak membazir itu Kita tidak buruk laku pada makan Dan meringkahkan Atas barang yang dihajati kita Nah, Wallahu'alam